Ni contoh rumah. Dekat sebelah ni pun ada contoh rumah. Okay. Dan contoh kereta. Orang kaya boleh pakai bijik. Betul tak? Betul tak? Pakai bijik depan ni punya. Sama ke tak dengan bijik aku, Tim? Kurang. Lain ni. Itu buat lah. Dia punya lain. Main gula-gula tu. Dia kata record jangan record pening-pening ya. Record steady lah. Record duk pusing-pusing no, mampu ya. DJI tak bawa ke suara Azim pegang. Ada ni DJI tu pun aku tak sentuh Duk dalam beg hitam. Nanti dah bawa dah keluar nak pegang DJI. Tak ada pula. Dalam beg hitam. Oh, ikut. Weh, rumah ni weh. Tengok banglo weh. Rumah lagi. Weh, besar weh kawasan ni. Memang perumahan saja weh. Han tak mau Azim. Han tak mau belajar elok ke? Nak belajar elok. Tak payah belajar elok tak apa, tapi hang kena pandai. Puas hati tengok rumah ni. Boleh Tak serius kita beli lewat. Azim nak beli awal. Weh Adim tak beli. Boleh bag duit lagi. RM40 pun hang minta kat Tuhan bagi cukup, jadi cukup lah Azim. Gaji doa cukup lah. Aku dulu sehari bajet RM10 weh. Hutang macam mana. Aku benar rasa. Kalau hang kira cukup, dia jadi cukup lah. Cukup. InsyaAllah. Ini macam satu vlog lah, tengok rumah lah. Tengok lagu-lagu lah kan. Kondo. Ni kita tak panggil kondo, ni kita panggil apa dia yang kita nak panggil ni? Ni macam residen ni. Macam residen lah. Macam mana Azim, hampa hati tengok rumah walaupun apa bekas hang nak beli? Ha? Hampa hati kau? Mana tengok Azim sikit? Tak puas aku. Dapat lagi puas. Dapat lagi puas lah. Azim, rumah yang mampu juga lah. aku rasa orang sini makan kaya kot. Weh, duduk sini memang senang lah. Tengok rumah macam mana tu. Ada ni besar. Bentuk V siok. Ada ni. Ada apa? Ada apa ni? Solar. Kat house. Ha, betul ada solar. Ni Oh, solar. tu memang ada betul solar. Sebab mana? Oh, hang pandai je. Oh, solar. Benar. Hang pandai, sebab apa hang pandai? Kita belajar. Kita belajar. Mai KL baru tahu betul tak? Tak Mana hasil elektrik yang Kita tak mana? pernah ada asal solar. Solar ada orang mampu dia. Kita mau pakai semua jadi Allah Ta'ala bagi angin lah. Angin luar. Oh, itu sebelah jadi juga lah solar. Yang paling murah Oh, tadi. malah. Okey. Jawab. Kalau kata elok kan. Ni boleh join tengok macam mana kita punya ni. Nanti kita ni kita bincang apa. Boleh ni naik. Dia boleh naik dekat dalam. Rumah dia. Oi. 900,000 macam ni. Ya apa? Elok nak mampu dah. Mampu minta elok lagi. Mampu tak elok lagi. Mampu tak hidup lagi. Mampu. Semua nak mampu. Makan nak mampu. Hidup nak mampu. Apa dia nak mampu Azim? Semua habis mampu. Semua mampu. Nak hidup nak mampu. Belajar nak mampu. Allah. Sama. Bayang kunci. Oh, ya. Ya dah ada beg aku, ada iPad kita dalam tu. Ambil beg aku kat depan. iPad. Oh, tak. Ada kali pak. Ambil kat depan lah. Maintenance fee dia pulang 300 rupiah. Okey lah. Boleh ya? Ini steady, bagus. Kereta besar. Muka saja sampai yang tanya. Oh, ada saya.
Okey. Anak-anak you cycling, jogging, tak ada kereta you tak payah risau. Macam ni lah. Inilah sebab dia menyenang dia RM300 lah. Every month lah. Every month. Every month. Ini lebih besar. Ini lebih besar. Okey, downstairs satu bedroom. Kalau nak ambil ni, ini ada satu bedroom. Kalau tak mahu, you have any more, kitchen besar sikit lah. Tapi normal ni ada kat kamar ni. Dia original macam ni saja. Okey, ini ada toilet. Inilah belakang. Ini toilet. Kalau you beli, ini toilet lagi. Okey, ini macam ni lah. Tadi boleh Oh, yang tadi juga kan? tengok angin kuat sini, betul tak? Petang panas angin kuat. Tadi Ini punya tempat dekat mana? ini apa maksud? Ini kalau unit dia dekat mana? Oh, sini dia juga. Oh, okey. Oh, sini jugalah. Ini juga, ini bukan show how demolish. Tadi IJN dia show how demolish. Oh, ini nanti dia akan Ingat tanah. Besar ni. Macam pejabat tau. Ha? Kenapa? 900. Besar ni. Dia badan. Kalau you beli anak satu milion, yang ni kalau ini 900. 900 macam ni. Bila bagus. UK bagus. UK. Dubai. Pasal Dubai tu. Sebab apa pergi Dubai? Ini antara Dia dua jauh-jauh kan lagi banyak. Nampak balik puji dia. Tu dia. Oh, yang ni 20. Oh, ni contoh je lah kan? ini original lah. Oh, nanti dia sambung. Dia sambung kuat. Ini lagi okey. Ini tiang. Start. Dah. Tu mana kan? Jujur kan, si Mam tengok. Si Mam tengok. I kena pamit. Jangan lari tek-tek semua kena pamit. Semua transaction ah. Saya pun ada transaction yang saya tak masuk bank. Ini lah. Tapi sekarang tak baik kita pinjam je bank. Saya tahu kita punya private mahal. Semua. Tu tak pun. Perempuan nampak. Dah, dia pun mesti berbual hantar. Memang dah betul. Tapi kalau perempuan tengok kita boleh tengok tak free pahala betul ke? Dah. Kau berdosa. Tak berdosa. Dah betul dah aku cakap. Kita boleh tengok sekali je kan? Tengoklah rezeki betul tak? Dah rezeki betul tak? Jadi jabatan. Ini memang okey. Ini lagi okey. Ada rokok ke? Bagus lah, jimat tu banyak. Tak ada. Itu tak ada rokok. Tak ada. Wah, tadi main rokok boleh beli banglo lah. Kalau pelanjaran tinggi rokok. Betul, satu RM17.50. Mahal. Ya lah. Every day. Angin kuat ini. Oh, sejuk. Tak ada sendiri ni lah. Ini sama saiz dengan saya. Hanya ini tak ada balcony, dia untuk you buat compressor aircon. Aircon lah. Betul lah. Ini aircon sekali. Bagi ke? Aircon pun kasih, siap-siap switch semua kasih. Ini lagi ya. 1,000 lebih boleh lah. You umur berapa lah? 27. Betul ada seorang kita ilmu. Pandai cari tu ya. You punya otak apa sama macam ni? Pandai ya? Saya degree, saya marketing. Marketing. You belajar marketing. You degree marketing. Kau dah dulu lah. Tak ada cakap sah. Ya, ini ya. Ya. Nak yang ni dulu. Bagus dia. Dia lah, dia abang marketing adik. Normally 2,500. Kau jadi guru. Tapi not enough for me. Dia nak semua orang pun tak nak. Tapi kita buat marketing